Right, Dania, kali ni cancel. Semua salah budak-budak PCO lah ni. Disebabkan operasi besar-besaran JPJ kali ni, banyak komen ataupun mesej aku pasal benda ni lah. So, ramai yang request untuk cancel right Dania kali ni kan. Semua salahkan PCO. Cerita dia macam ni lah. Kau geng budak-budak modi ke, budak-budak PCO ke. Simple. Dani buat, Dani tanggung. Itu cerita. Senang je. Sama je semua. Cerita dia kalau dah salah undang-undang, salah tetap salah. Sama je lah macam aku. Macam aku, kat rumah aku ada 5 biji motor. 4 biji dah modi, 1 biji je tengah standard bawa pergi kerja, balik kerja. Cerita dia berapa kali aku kena saman. Kau dah kena salah, dah saman dalam kawaduran, peraturan. Saman-saman je lah. Tak boleh buat apa lah. Dah tahu main motor. Lepas tu dah kena saman, dah kena tanggap, apa semua. Terima je lah akibat je. So simple lah, ni bukan salah budak PCO, salah budak modi, tak. Kalau dah salah, tetap salah. Tu je. Kita dah kata ada undang-undang. So kini ikut je lah undang-undang. Simple je. So ride kali ni kita terpaksa cancel sebab ramai sangat request untuk cancel ride kali ni sebab jalan tengah panas. Benda ramai pun request, tak apa kita postpone ke bulan 10 nanti tengok insyaAllah. Untuk next ride ke mana pula? Nanti kita update balik nantilah ke mana nanti kita pergi. So thank you mana yang support kita sama ni, nanti kita akan update balik. So ingat terima kita, rompet otak tak kosong. Jangan lupa dapatkan baju kita, Dana Garage, rompet otak tak kosong, t-shirt.